Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. My name is Sadra Kacha and Kacha is my surname. So, sorry. Okay, so for this time, I know the video is going to be quite rushed as I am about to clock in to my shift, night shift actually. So at this particular time I record this video, it's like 10:38 in the night, I guess. Okay, so untuk kali ni saya akan buat food review, specifically Nescafe ais kepal. Saya pun tak tahu apa, I don't know, saya pun tak tahu macam ni dia orang beli apa, orang Nescafe boleh dapat idea. Tapi kau tengok kat sini, nampak tak? Kopi susu. Okey, tapi ais kepal. So saya rasa ada pasal warna pula, warna pinkish color. So saya kebiasaannya kalau tengok packaging mana-mana produk apa, dia kebiasaannya warna packaging ni dia sedikit memberi clue bahawa produk tu produk apa. Kalau air kopi, kalau hitam, kalau warna hitam dia kopi O, kalau warna macam dark brown mungkin milk coffee kan, something like that. And then I don't know. So maaf saya buat view tak berapa nak cantik ni. Okay, let's get started and try this one. Nescafe ais kepal. Ais kepal. Patutnya goncang dulu . Okay, bismillahirrahmanirrahim. Baik, saya usik lagi. Okey, pertama sekali apa yang saya sedar, bayangkan seseorang telah bancuh air kopi ais, yalah, kopi campur dengan susu pekat apa kan, dengan sedikit gula apa, kemudian letak ais. Okey, dan apa bezanya? Tambahannya ialah ditambahnya air sirap. Kan? Bayangkan kita air sirap tu, bayangkan mungkin FNN punya air cordial sirap. Tuang pada sirap ais tu. Ada bancuh sikit. So apa yang saya boleh kata, dia rasanya macam tu lah. Jadilah ais kepal. Tapi bezanya, dia punya rasa susu tu macam ada sedikit extra creamy. Saya tak pasti, mungkin dia orang pakai susu pekat ke apa, atau susu extra cream juga. I don't know. Tapi dia punya susu tu rasa lain sikit. Dia punya susu lain sikit, kemudian tambah sirap, maka jadilah ais kepal. Tapi specifically produk ni, Nescafe ais kepal ni, membuatkan saya teringat balik pada 4 tahun lepas kot, waktu PKP. Nescafe ada juga keluarkan something macam ni tak, tapi dia tidak dipanggil ais kepal, dia dipanggil sirap, Nescafe sirap, Nescafe Rose, Nescafe Rose Coffee, something like that. Dia punya packaging something macam ni, warna pinky juga, warna pink, tapi tidak dipanggil ais kepal. Masa itu dipanggil coffee sirap, SYRUP. Dia punya rasa juga sama, cuma bezanya dia punya rasa susu tu susu biasa, tapi kali ni dia punya susu tu lain sikit, dia macam extra creamy. One more sip. Tapi okey lah, dia punya rasa pun halus juga. Overall I would say 6.5 over 10 lah. It's pretty good lah. Tapi oleh kerana ada disebutnya limited edition, jadi kalau ada sesiapa yang teringin nak try apa, mungkin boleh cepat-cepat lah beli. Okay, so overall I would say this one is pretty good lah. Okay, untuk sekadar buat rasong-rasong tu kan.
6.5 over 10. That is my personal rating on this one. So yeah, thank you for spending some of your time to watch my videos, and bye bye. Got to go for my shift.